Kita buat survey ya, melalui 200 orang sukarelawan NGO saya di negeri Selangor. Kita dah ada gambar 4,000 kedai dah berniaga, dan aktiviti-aktiviti perniagaan tersebut telah pun kita rakamkan. Perkara ini amat memalukan negeri Selangor, ya, negeri yang maju, ya, amat memalukan bagi saya. Saya tak nak sebutlah, ya, kepimpinan Azmin Ali yang menerajui negeri Selangor ini. Kita mengharapkan kerajaan negeri ini berubah, ya, daripada satu tahap ke satu tahap untuk membawa negeri maju yang telah pun dibuat oleh kerajaan negeri Selangor sebelum ini dan telah pun tercapai negeri maju. Tetapi mereka tidak tahu, ya, untuk mentadbir urus. Ya, asal boleh, asal dapat duit, semua jalan.